Hai, Assalamualaikum Saya Nur Hidayah Akila, binti Muhammad Fazli Saya berumur 23 tahun Saya sedang mengikuti ijazah sajana muda Dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak Di OUM Negeri Sembilan Hari ini saya akan berkongsikan sesuatu yang menarik Iaitu mengenai teori perkembangan bahasa Terdapat tiga teori perkembangan bahasa Yang menarik untuk saya ulas kepada anda semua Antara teori-teori uh, utama dalam perkembangan bahasa adalah teori nativisme, teori behaviorisme dan juga teori interaksionisme. Okey, teori yang pertama adalah teori nativisme. Uh, teori nativisme ni yang dikemukakan adalah dikemukakan oleh Noam Chomsky uh, berkenaan bahasa semula jadi yang dibelajar sendiri oleh kanak-kanak. Dalam teori nativisme Imam uh, Chomsky beliau percaya bahawa kanak-kanak memang dilahirkan dengan kebolehan semula jadi untuk belajar bahasa mereka sendiri untuk belajar mengenai bahasa mereka sendiri Chomsky telah memperkenalkan language exposition device LED iaitu mekanisme dalam otak yang membolehkan kanak-kanak ni memahami dan juga menghasilkan bahasa secara automatik. Selain daripada contoh ni, saya boleh ambil contoh yang mudah mengenai bayi yang baru lahir yang dapat mengenali bentuk ayat secara berperingkat tanpa perlu diajar langsung. Mereka perlu mendengar bahasa dekat sekeliling diorang Lepas tu secara semula jadi mereka mula memahami dan juga bertutur Itu contoh ringkas selain daripada yang saya tunjukkan di atas pendek kata teori nativisme yang diperkenalkan oleh Noam Chomsky adalah perbolehan semula jadi iaitu fitrah manusia dan bukan sesuatu yang dipelajari sepenuhnya daripada persekitaran. Seterusnya kita beralih kepada teori yang seterusnya iaitu teori behaviorisme yang diperkenalkan oleh B.F. Skinner. Tentang bahasa melalui ulangan dan juga ganjaran Teori behaviorisme adalah berbeza daripada apa yang diperkenalkan oleh Noam Chomsky berkenaan dengan teori nativisme tadi B.F. Skinner beliau berpendapat bahawa bahasa bukanlah sesuatu yang semula jadi Namun mereka perlu belajar melalui cara peniruan, ganjaran dan juga pembetulan BF Skinner menyatakan bahawa kanak-kanak belajar bahasa dengan cara meniru aa, seperti meniru perkataan apa yang mereka dengar daripada ibu bapa, guru, rakan sebaik mereka serta orang di sekeliling mereka. Kemudian apabila kanak-kanak menggunakan bahasa dengan betul, mereka akan diberikan ganjaran ataupun pujian aa, serta pembetulan melalui bahasa yang telah mereka sampaikan kepada kita bahasa yang baik dan betul kita boleh ganakan lagi kanak-kanak untuk gunakan dan teruskan untuk penggunaan di masa akan datang Aa, tapi misal kata penggunaan bahasa yang tidak baik ataupun penggunaan bahasa yang tidak betul Aa, kita sebagai ibu bapa ataupun guru kita boleh betulkan semula bahasa yang salah yang telah digunakan oleh kanak-kanak. Sebagai contoh lain yang boleh saya ambil adalah aa, seorang bayi yang baru belajar menyebut perkataan atau panggilan mama. Sekiranya bayi menyebut perkataan dengan betul, aa, ibu boleh memberikan aa, ganjaran yang positif seperti menyapu tangan ataupun memberikan senyuman ataupun pujian kepada bayi tersebut. Seterusnya teori interaksionisme yang diperkenalkan oleh Lev Vygotsky tentang bahasa daripada pengalaman sosial. Dalam teori ini Lev Vygotsky beliau menyatakan bahawa perkembangan bahasa kanak-kanak belajar melalui interaksi sosial dengan orang lain. Lebih suap sekini, dia menekankan tentang peranan aa, penting persekitaran dan juga aa, komunikasi dengan orang lain untuk membantu perkembangan bahasa kanak-kanak. Kanak-kanak akan lebih cepat belajar jika mereka berbual, bertanya atau menjawab soalan daripada ibu bapa, guru dan juga rakan sebayar di sekeliling mereka. Sebagai contohnya, seorang kanak-kanak dia -kanak berkomunikasi dengan ibu bapa ataupun guru. Sebagai contohnya, kanak-kanak ni bertanyakan, ibu apa ni? Kemudian ibunya menjawab. Lepas tu dia akan menyatakan sebuah ayat Itu kucing Cikgu itu kucing Jadi dia akan merespon dan memberikan komunikasi antara guru, ibu bapa, kanak-kanak dalam teori interaksionisme ni, peranan ibu bapa, guru, rakan sebaya dan orang di sekeliling mereka adalah amat penting untuk membantu perkembangan bahasa kanak-kanak melalui pengalaman sebenar mereka. Ketiga-tiga yang saya sampaikan ini adalah cara kita untuk memahami bagaimana kanak-kanak memperoleh bahasa. Ketiga-tiga teori ini tidak ada betul dan tidak ada yang salah sepenuhnya kerana setiap kanak-kanak berbahasa berkembang dengan bahasa mereka dengan cara yang berbeza.